Perbezaan antara ain dan juga hasad. Okay, ini kita kena faham juga lah. Punca terjadinya hasad dan ain. Hasad berpunca daripada hati yang kotor. Sedangkan ain boleh datang daripada hati yang kotor pun boleh. Dan juga hati yang bersih juga boleh. Setiap pelaku hasad, setiap pelaku hasad adalah pelaku ain. Tetapi pelaku ain tidak semestinya daripada hasad. Okay. Memohon perlindungan daripada hasad akan mencakupi perlindungan termasuk ain. So maksudnya kalau kita baca doa perlindungan a'udzubikalimatillahittamati min syarri ma khalaq. Dia akan cover dua-dua sekali. A'udzubikalimatillahittamati wa min kulli syaitonin wahamah wa min kulli ainin la'amah. Okey, itu antara contoh doa perlindungan. Hasad didasarkan dengan harapan hilangkan nikmat terhadap seseorang, manakala ain boleh datang daripada rasa kagum. Okey, kagum ni bermaksud kita memuji sesuatu nikmat. Tapi kadang-kadang kita memuji sehingga kita lupa nikmat tersebut sebenarnya adalah daripada Allah Subhanahu Taala. Hasad boleh terkesan walaupun orang yang dia dengki itu jauh atau tidak bertemu. Cukup dia mengetahui nikmat seseorang itu dan boleh mendatangkan hasad walaupun dia buta. Ain pula hanya akan terkesan melalui pandangan mata yang dilihat secara langsung. So hasad dia boleh berlaku walaupun jarak jauh. Okey, walaupun jarak jauh, misalnya ada sahabat kita duduk di KL, kita tahu dia baru beli kereta, dia baru naik pangkat. Kalau kita cukup hasad, maka sahabat kita yang berada di KL tu boleh jatuh sakit. Itu akibat hasad. Ain pula dia memang kena lihat dengan mata kasar kita, dilihat secara berdepan. Hasad hanya dilemparkan kepada orang yang dia dengki, sedangkan ain boleh dilemparkan kepada orang yang dia benci dan juga orang yang dia cintai. So ini ain kena hati-hati juga. Terlalu benci boleh menyebabkan orang tu jadi sakit. Kalau terlalu mencintai dia juga boleh menyebabkan orang tu jatuh sakit. Okay. Hasad dilemparkan dengan kemahuan dirinya sendiri, manakala ain boleh dilemparkan dengan secara tidak sengaja. Diibaratkan hasad membunuh dengan sengaja, manakala ain pula membunuh tanpa sengaja. Okay.